Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, bertemu kembali kita di Kela Campsite Raub Pahang. So, campsite ini terletak lebih kurang 40 kilo daripada Pekan Raub. Kau boleh tengok signboard ni je lah, Kela Campsite, okay. So, mari kita pergi berjalan-jalan di campsite ini. Seperti anda boleh lihat di sini, ni adalah tempat parking. Di sini tidak boleh memacak kemah kerana ianya dikhaskan untuk parking. Okey. Dan kalau anda boleh lihat di sini, ini mungkin fasiliti-fasiliti lain yang disediakan oleh pihak campsite. Mungkin untuk grup-grup yang membuat aktiviti di sini seperti berakit dan sebagainya. Okey, kita boleh jalan terus. Kita parking kereta dekat sini dan kita akan melalui satu benda yang seperti rumah ini, yang juga bertindak sebagai tempat berteduh ketika hujan dan juga jambatan untuk ke tapak kemah. Kalau nak duduk, boleh duduk dekat kerusi yang dibuat daripada buluh ini. Okey. Ini bagus juga sebab bila kita tiba di kawasan campsite, bila hujan, kita boleh berteduh di sini sehingga hujan reda dan barulah mendirikan kemah. So, ini ialah tapak campsite. Tidak ada lot. Tidak ada lot number. Dan boleh pacak saja di mana-mana. Okey. Berkemah kita boleh guna pondok ini. Kita buat daripada kayu ni. Di sini ada plug point. Kalau boleh lihat di situ ada tempat plug, mungkin boleh charge handphone di situ ataupun charge power bank. So, mari kita naik ke atas. Kita dapat melihat pemandangan air sungai. Air sungai semakin jernih ya hari ini sebab semalam seharian hujan. So, tempat ini, sungai ini jadi sedikit keruh. Tapi hari ini dah semakin jernih air dia. So, di sini mungkin boleh duduk bersila, tapi perlu disapu sikit lah sebelum kita duduk. Let's go. Apa? Jump. Okay, nak apa-apa. So, ini adalah tapak kemah saya pacak di sini. Kalau boleh lihat, itu ada pokok durian ya. Ada beberapa pokok durian di dalam campsite ni. Sekarang bulan 6. Bulan 6 tapi masih belum berbuah. Boleh tanya dulu dengan campsite owner, kawasan mana yang banjir lah. Sebab ada kawasan yang akan bertakung air di bawah. So, berhati-hati. So, di sini juga disediakan aktiviti-aktiviti lasak seperti atau pokok ni. Tapi ini untuk aktiviti berkumpulan dan kita perlu berurusan dengan campsite owner lah. So, dekat sini ada lagi satu wakaf. Oh, boleh dengar air sungai menderu ni. Ianya sangat menenangkan akal dan fikiran. Okey. Airnya semakin jernih. Alright. So, ada beberapa wakaf lagi. Wakaf ni bolehlah duduk kalau ada kosong. Dan sini ada sinki air ya. Kalau kita nak masak, senanglah sebab dia ada sinki. What is that? Bunga kantan. Oh, bunga kantan. Pokok apa? Pokok
Bunga? Bunga kantan. Kantan. Ah, bunga kantan. Okay. Pokok bunga kantan. Wow, tapi jangan petik pula bunga kantan ini. Sebab ini kepunyaan owner campsite. Tapi kalau nak mungkin boleh tanya dia lah. Ini ialah durian Musang King yang saya beli di Pekan Raub. Jarak di antara Pekan Raub ke campsite ialah 40 km. Durian Musang King di sini terbahagi kepada beberapa grade. Grade A pada harga RM40 sekilogram, grade B RM25 sekilogram dan grade C RM18 sekilogram. Durian Musang King di sini amat murah berbanding dengan harga durian Musang King di Kuala Lumpur. Jadi jika anda dari Kuala Lumpur, pastikan anda beli terlebih dahulu durian Musang King di Pekan Raub sebelum anda tiba di Kuala Campsite. Sebelum kita melihat situasi tandas di campsite ini, saya ingin membuat penambahan. Walaupun campsite ini jauh dari Pekan Raub ke kawasan pendalaman, tetapi di campsite ini juga terdapat kedai-kedai makan berhampiran untuk makan pagi, makan tengah hari, makan malam. Jadi jika tuan-tuan dan perempuan tidak masak, tuan-tuan dan perempuan boleh beli makanan di kedai berhampiran ataupun order melalui telefon daripada mereka. Mari kita lihat keadaan di tandas pula. Ini ialah tandas dia. Kita lihat dia bersih. Tandas ni memang dia bersih. Cumanya dia adventure lah. Dia bukan seperti tandas hotel lah. Itu yang kita perlu expect lah. Okay. Pada waktu malam dia ada lampu di sini. Tapi pada waktu malam saya sarankan bawa lampu lebih lah. Sebab di dalam tandas ni dia tak ada lampu dekat dalam dia. So agak gelap pada waktu malam. Bawa lampu untuk datang ke tandas. Okay. Tapi di sini ada ada air kolam. Kalau bersih boleh gunakan lah. Okay. Mari kita jalan lagi. Di sini kita tak perlu bawa keluar sampah. Sebabnya tong sampah dia sediakan. Kita hanya perlu masukkan sampah di dalam tong sampah tersebut. So ianya amat mudah. Dan satu lagi fasiliti yang saya suka di mana-mana campsite ialah sinki air. Sinki air seperti ini. Air kuat kan. Okay. Lepas tu dia ada sinki yang sangat kukuh ni. So kerja-kerja untuk membasuh pinggan tu menjadi amat senang. Okay, boleh juga kita mengambil wuduk di sini. Okay, mengambil wuduk. Dan dekat sini ada surau. Surau bersebelahan dengan rumah untuk menyeberang tadi. Ada sebuah surau. Okay. Di sini ada surau. Ada juga plug point dekat dalam surau tu. Mungkin kita boleh charge kita punya handphone ataupun peralatan elektronik di dalam surau ini. So, kiblat dia rumahnya dibuat dengan sangat baik lah kerana kiblat dia straight, lurus saja. Okay. Kiblat dia straight. So orang yang buat surau ni, orang yang buat surau ni dia memang berfikir dengan panjang sebelum membuat surau kerana dia mementingkan kedudukan kiblat itu. So di sini apa yang saya ingin memberi penambahan ialah kesejukan dia. Okay, kesejukan. Kalau anda boleh lihat dari kaca kamera saya ini, saya rasa tuan-tuan dan puan-puan boleh nampak dia agak berkabus. Kabusnya sangat tebal. Memang sejuk lah. So okay, saya ingat ini sahaja review saya dengan berkenaan dengan Kuala Campsite. Semoga video ini memberi manfaat kepada tuan-tuan dan puan-puan yang ingin datang ke campsite ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.